Assalamualaikum guys. Jika anda sukakan peralatan camping yang kecil, ringan serta kompak, video ini khas untuk anda. Ini adalah folding mini camping stove daripada Nature Hike. Saiznya amat kecil dan mudah untuk kita bawa ketika pergi camping. Mungkin ada yang tertanya kenapa kita perlukan stove yang kecil macam ni. Cuba saya tunjukkan pada anda. Cuba lihat saiz dia. Very small dan compact. Okey, seperti mana anda dapat lihat di sini, saiznya amat kecil dan apabila kita buka dia, kita expandkan dia. Kita boleh buka dia punya kaki, dia ada 3 di sini. Openkan dia punya kaki. Kemudian dia punya tapak ataupun landing gear dia. Okey. Dan untuk stove ni dia menggunakan gas jenis butane. Okey. So mudah untuk kita pasang. Dan di sini dia ada regulator dia untuk kita buka dan kontrol gas keluar daripada butane tank ni. Dan di sini kita ada starter lah yang kita boleh gunakan untuk hidupkan api. Okey, mari kita cuba nyalakan api. Kita bukakan dia punya regulator dia, controller di sini. Dan kita kesimpulannya, mini stove yang kecil dan ringan seperti ini amat sesuai untuk aktiviti hiking atau camping di tempat yang terpencil. Mini stove ini juga boleh dijadikan sebagai spare jika ditakdirkan dapur anda tiba-tiba rosak ketika camping. Diameter saiznya hanyalah 8 cm ketika dilipat dan 16 cm jika dibuka sepenuhnya. Ketinggiannya lebih kurang 7 cm dan beratnya hanya 320 gram. Ia menggunakan gas kanister jenis butane, tapi anda juga boleh menggunakan gas isobutane yang lebih kecil dan murah dengan menggunakan adapter. Itu sahaja perkongsian ringkas kami pada hari ini. Terima kasih dan Assalamualaikum.